Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini, saya ingin menceritakan sebuah kisah yang dongeng, kisah yang kelakar, kisah yang direka-reka saja oleh orang zaman dahulu ataupun zaman sekarang punya cerita lah. Saya tidak tahu dari mana datang cerita ini. Cerita ini tentang seekor burung tiong dengan anak ayam. Ceritanya ni burung tiong ini kan dia pandai berkata-kata. Dalam bahasa kita bercakap, pandai bercakap. Burung tiong ini kan setiap malam dia bermain sama anak ayam ini. Malah dia bermain. Memahami saya main itu. Memahami saya. Hari ni tuan anak ayam ini ni paling macam anak ayam kuan kun setiap hari mungkin lain kulihat. Kenapa siasatnya tuan anak ayamnya siasat. Rupa-rupanya kedapatan burung tiong mengerjakan anak ayamnya ni. Kali tuan anak ayam ni agaknya burung tiong ni. Hai burung tiong, kalau kau mengacau anak ayamku lagi, akan ku gundulkan kepalamu. Gundul, lasak. Kalau kau nak merati, habis engkau. Hali burung tiong ni babel je lah. Tentang sifatnya tu babel. Kalau kita memelihara tentang babel, penyeluru juga. Buat ni juga mainnya. Hali esokan harinya marah ni. Datang dia tuan nak ayam ni. Hei burung tiong, kemari kau burung tiong. Dia juga burung tiong tunggu agak. Tuan atung agak. Pegangnya burung tiong ni. Ambilnya pengsir gundul dia burung tiong ni. Dia berambut kusung. Kali burung tiong ni, menyesal aku. Keesokannya lagi. Ada seorang orang tua lah. Tuan Haji. Ada Tuan Haji. Melintas. Arah burung tiong tu melintas. Kalinya burung tiong Haji. Tuan Haji. Mari kita Tuan Haji. Datang tu Tuan Haji ni. Datang. Kalinya burung ni. Tuan Haji. Kita pun main sama ayam kah Tuan Haji? Kalinya Tuan Haji ni tanya, pasal apa pula aku main sama ayam? Kenapa? Apa cerita mau? Pasal kepala kita gundul bah Tuan Haji. Aku main sama anak ayam itu. Pasalnya aku gundul ni Tuan Haji. Yalah, itu punya cerita lah. Cerita dari orang-orang tua sekarang. Bukan lagi sekarang, dahulu punya cerita. Dari mulut ke mulut. Kalau kita ada cerita yang lagi cali, lagi mantap, lagi cun, sila kasih inbox saya dan saya akan translate dengan cara-cara saya berkata ini, atau inbox, komen arah Facebook lah, komen arah YouTube, itu pun amat diterimalah. Sekian, ini saja cerita saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ucaplah alhamdulillah, syukur kita kepada Allah.